Assalamualaikum. Okay kawan-kawan, just nak share. Ni saya baru potting head. Buat sendiri. CR dah kira. Exhaust lebih kurang. Okay, so tunggu pasang tengok macam mana lah. Saya nak buat review pendek-pendek je sebab video dah ada, lama nak edit kan. So ini just review apa yang saya buat kat motor lah. Okay, so buat dengan tangan, buat sendiri, tak adalah sebaik macam orang lain buat kan. Okay, hari ni nak pasang. Terima kasih. Assalamualaikum.